Penyerang Selangor FC, Richmond Boakye disahkan mengalami kecederaan cerebral concussion ketika berlaga dengan Sam Somerville pada minit ke-10 aksi Liga Super menentang Johor Darul Ta'zim di Stadium Sultan Ibrahim pada Sabtu. Sebelum meneruskan, jangan lupa subscribe channel ini supaya tidak terlepas maklumat Johor Darul Ta'zim setiap hari. Menerusi satu hantaran di laman sosial rasmi kelab, unit perubatan Selangor FC mengesahkan Boakye terpaksa dikeluarkan kerana mengikut SOP perubatan bagi masalah kecederaan di kepala. Setelah diteliti dan melalui prosedur yang telah ditetapkan, beliau kini telah pulih daripada simptom dan tanda-tanda cerebral concussion serta pemeriksaan lanjut menunjukkan tiada kecederaan lain. Pengurusan kecederaan dan proses fasa pemulihan beliau akan dipantau rapi oleh pasukan perubatan sukan kelab, tulis kenyataan itu. Insiden itu turut menular di laman-laman sosial apabila pasukan medik JDT turut berlari ke padang memberikan bantuan selepas mendapati kecederaan yang dihadapi pemain import dari Ghana itu serius dan memerlukan rawatan segera. Berkongsi pengalaman itu bersama Flash Sukan adalah doktor pasukan JDT dari Razak Ahmad yang menceritakan protokol yang perlu dilakukan pegawai perubatan sekiranya perkara sebegini berlaku. Dari bench, saya berdiri apabila nampak pemain tersebut rebah dan apabila pemain tersebut tidak bergerak, saya turun ke padang dan berlari ke arahnya. Meskipun Selangor terpaksa kehilangan penyerang utamanya, tindakan mengeluarkannya dari padang adalah tindakan yang tepat kerana bimbang akan kesan sampingan yang dihadapi akibat hentakan di kepala itu. Jelas di sini, meskipun bermusuhan di atas padang, keselamatan pemain menjadi tumpuan utama pasukan perubatan tanpa mengira pasukan mana yang diwakili pemain itu kerana satu saat boleh membezakan antara hidup dan mati.